Okay, sekarang kita akan tunjuk tutorial untuk melajukan Honda Ikinai. Pertama kita kena cari kereta apa dek? Ikinai tu kereta yang tak boleh dijual kan? Okay, ni tak ada berkenaan 2000 HP tak ada eh. Kalau 2000 HP orang akan nampak. Bila nak race orang akan nampak. Takut orang. Hai, dah banyak sangat kereta ni. Kita akan ajar agak cara buat duit. Tapi bukan hack duit eh. Ini cuma hadiah daripada game. Ni kereta. Okay. Ini kereta dah 2000 HP. Okay. Kita padam, kita reset balik kereta yang ni. Ini tak laju, kurang. Kita reset balik. Okay. So kita reset balik 175 HP normal dia. Kita akan, ini kereta base kita eh. So kita akan cari kereta yang engine lebih besar. Okay, kita dapatkan engine Skyline R35 berwarna pink. Okay, first kali kita pergi dekat tuning dan kita pilih engine yang berharga RM100,000. Kita tekan klik kat sini. Tapi jangan buy kat sini, kita back balik, pilih kereta Honda EK kita. Okay, kita masuk, kita tuning, kita masuk terus tekan buy. So automatic peak power, horsepower tu akan menaik daripada 5500 ke 7000. Okay, lepas tu peak power top pun akan naik 5600. Okay, kita pergi kat ada, kita beli triple turbo dulu. Then tayar kita kasih semua semi slick. Chip tuning ni tak payah beli sebab dia akan mengetatkan peak power RPM tu. Kita beli intercooler, exhaust kita beli air shock ni. Horsepower akan jadi 240. Then baru kita beli enjin yang RM50,000 ni. Okay. Kita masuk balik ke kawasan lagi. Kita masuk. Yang penting dia punya peak power dia ni RPM dekat 7000, yang lagi satu dekat 5600 eh. Tipul turbo kita kena beli, asal tak beli dia tadi. Okay, set semua. Okay, make sure last kali horsepower 570. Baru orang tak takut tengok. Nak main, okay, setakat 570 horsepower boleh layan. Okay, kita try masuk dekat track eh. Kita try speed kita ni, betul tak betul. Okay, first kali kena check minyak eh, ada tak ada. Okay, sekejap. Ni apa ni, ratio gearbox dah jadi lain lah ni. Sebab tadi setting untuk 2000 horsepower, so kita just ratio gearbox ni. Yang ni kita letak 2, 3, 1. Yang final ratio kita letak 6. Lepas tu kita letak 181. Cuma kosong boleh lah. Lepas tu 1 6. Ni kita letak 161.
Yang ni kita letak 121. Malaysia gearbox yang the best lah. 08 kita letak 0.8987 boleh. So kita letak ini 0.69. Kita letak sini 0.59. Lepas tu kita letak sini 0.40. Okay, ini ratio gearbox yang saya pakai. Okay, so kita try gitu ya. Okay, kita pergi ke manual eh. Manual kita tekan ni. Meluncur dengan laju. Gerbang. Waktu tu dia bila dah horsepower tinggi, apa kelajuan tinggi ni dia susah sikit nak berhenti. So kita kena pergi kat lane nanti. Wabung. Lagi wabung lampau batasan. Okay, sekarang kereta dah siap lah. Pastikan horsepower dalam keadaan terbaik. So, kita cari orang nak race. Kita masuk online game. Kita masuk dia dulu mana. Okay, kita cari. Okay, kita dah jumpa mangsa sini. Kita ajak dia race. Kita dapat Sirocco. Okay, Sirocco ni nak main. Kita main 400 meter. Okay, horsepower dia 2000 eh. Mari kita tunjukkan kehebatan kita. Hijau, mula. Nampak tak 2000 horsepower pun kena. Tengok terus ada orang nak ajak friend. Tapi tu lah, bila dah buat macam ni, kereta susah sikit nak berhenti. Brake tak dapat nak menampung kan. Okay. Ya, kita tadi masuk room jauh sangat lah. Okay, ramai yang nak kat starting ni. So kita ajak dia. Kenapa diorang takut diorang lari? Okay, kita ajak on deki ni kalau dia nak lah. Oh, ada polis-polis. Iki ni 500 lebih je horsepower. Okay, dia pun nak ajak main, kita main. Okay, kita try eh. More faster. Go.
confirm IK tu akan menyesal semua hidup. Sebab pun dia dah main hack juga. Dia dah tukar engine juga. Dia tak berhati. Dia nak main lagi sekali. Go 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 go. Dia akan mengalami mimpi geri. Dia nak main lagi. Kita telah memenangi perlombaan. So kita akan ajar macam mana nak dapat duit banyak. Okay, sekarang kita tengok duit kita ada 18 juta. First kali kita akan kena tengok dekat gift bawah ni. Tapi kita tak dapat sebab kena tunggu 13 jam. So kita keluar daripada game ni. Kita pergi ke setting. Kita pergi tarik. End time. Okay, sekarang ni kita set automatic kan. Kita set automatic, kita offkan dia. Lepas tu kita, hari ni 8 April, kita pergi ke 9 April. Okay, kita masuk game balik. Then kita akan dapat get gift. Get gift ni kita akan dapat duit ataupun dapat kereta. Tapi sebanyak-banyak kan kita akan dapat duit lah. Okay, nampak kita dapat RM100,000. Kita keluar balik. Exit. Kita masuk kat setting. Kita tukar lagi tarikh ke 10 April. Kita masuk balik game. Okay, kita akan dapat get gift baru. Okay, kita dapat kereta baru. Okay, takpe. Kita keluar balik. Kita buat tarikh lagi 11 April. Kita masuk. Kita tekan gate gift lagi. Kita dapat RM123,000. Kita keluar balik. Kita masuk. Okay, pergi ke 12 April. Kita masuk balik. Okay, kita tekan gate gift lagi. Kita akan dapat RM117,000. Kita keluar balik. Kita masuk balik. Kita pergi ke 13 April. Okay, kita masuk game balik. Okay, kita dapat new player skin. Tak apa, kita abaikan. Kita masuk balik. Kita kumpul lah duit. Kumpul duit, kumpul kereta, kumpul skin. Okay, keluar masuk. Keluar balik. Okay, okay, kita dapat RM81,000. Nak duit kita sekejap dah sampai RM18,787,000. Okay, kita keluar balik. Kita masuk balik. Kita pergi ke 15 April. Okay, masuk dalam game balik. Kita tekan get gift. Kita dapat RM71,000. Kita keluar balik. Kita masuk balik. Pergi ke 16 April. Kita masuk balik. Tekan get gift. Kita dapat RM99,000. Kita masuk ke setting. Kita tukar ke 17 April. Kita masuk game balik. Dan kita tekan get gift. Kita dapat RM99,000. Kita ulangkan sampai duit kita berjuta-juta. So, itu saja cara dia nak menang enjin. Belilah enjin GTR R35 tu. Then cara nak hack duit, bukan hack duit lah, kita get gift. Kalau hack tu lain, tu dah dapat juta-juta. Ni kena usaha sikit lah. Ni tapi cara yang betul lah. So kalau dah kereta dah laju, boleh terus jadi king.